KPM Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Apa khabar kawan-kawan yang sedang menonton teras di Didik TV KPM? Bersama saya Nisa K. Suka Nisa nak ingatkan walaupun kita terpaksa keluar membeli barang dapur dan sebagainya atas urusan yang penting. Jangan lupa pakai pelitup muka dengan kemas dan betul. Jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih. Kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Kalau dah keluar tu balik rumah cepat-cepat tukar baju dan mandi supaya kita terhindar dari sebarang virus yang ada di luar sana memandangkan jumlah kes pun masih lagi di tahap yang membimbangkan baiklah hari ini kita nak belajar berkenaan dengan subjek pendidikan Islam siapa agaknya guru yang akan bersama-sama dengan kita tadi beliau ada jadi jom kita tonton dahulu profil beliau semua, jom kita persilakan Ustazah Amirah binti Ismail yang merupakan Guru Pendidikan Islam dari SK Putrajaya Presin 92. Assalamualaikum Ustazah, apa khabar? Waalaikumsalam. Selamat Islam pagi. Selamat Banyak pagi. barang beli Ustazah. Banyak Ustazah. barang. Penat bawa. Sakit Betul kerja untuk kanak-kanak cocok. Ya, sudah dapat vaksin alhamdulillah dah, dah, dah. untuk kita lindung diri, kita dan lindung semua di sekeliling kita. Baiklah ustazah, apa yeah. yang kita lakukan tadi kenapa ada beli-beli barang? Ada kaitan ke dengan apa kita nak belajar hari ni? Ah, uh, ada Nisa. Ah, uh -huh. uh, hari ni kita akan belajar tajuk tentang uh, menolong membantu orang muda. Ya, momen yang belarang kesusahan. Baik. Ada dengan tajuk kita hari ini. Baiklah, sebelum ha. kita pergi dengan lebih lanjut kepada tajuk kita pada hari ini, saya nak jemput kawan-kawan saya untuk masuk kelas dulu, boleh ustaz oh, saya? Ada kawan-kawan. Ha, boleh, ada kawan-kawan. Boleh. Jadi jom, saya nak tengok mana kawan-kawan saya dah masuk kelas. Ya, assalamualaikum. Oh, Hai. ada. Hai semua selamat pagi. Ini dia kawan-kawan saya dari SK Putrajaya Presin 92. Jadi jom semua kita berkenalan dengan mereka. Kita nak mulakan dengan Amzah Khalis. Sila perkenalkan diri anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Amzah Khalis dan Ahmad Bantu. Dari sekolah SK Putrajaya Presin 92. Baik, terima kasih Amzah. Seterusnya kita nak jemput Arisa. Sila perkenalkan diri anda. Assalamualaikum, salam sejahtera. Nama saya Arisa Husnina binti Nasrul Fendi. Saya dari sekolah SKPJ SKP Tajaya 92 Baik, terima kasih Arisa. Seterusnya Iza, silakan Iza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Isa binti Hazaf Hafiz daripada sekolah PC92. Baik, terima kasih. Seterusnya kita nak jemput Wardah. Silakan Wardah. Salam sejahtera, nama saya Warda Kaisara. Saya dari sekolah SKPP 92. Baik, terima kasih. Seterusnya, Adik Alia silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Alia Kristina binti Izrail Mirizal. Saya dari sekolah SK Putrajaya PC 92. Baik, terima kasih. Dan tak sekali kita ada adik Akil Darwish. Silakan. Assalamualaikum. Saya ingin tanya Nama saya Mama Khadijah buma Faizan. Saya dari SK Puteri Asha 92. Baik, terima kasih. Itu dia rakan-rakan kita dari SK Putrajaya Presis 92 yang merupakan uh, sekolah bagi Ustazah Amirah yeah. juga ya. SK Putrajaya Presis 92. Rakan-rakan di rumah diharapkan semua dah bersedia dengan apa yang kita nak bincangkan pada hari ini. Tajuk kita adalah yang muda dikasihi, yang tua dihormati. Sebelum kita mulakan, saya nak jemput Ustazah untuk sanitasi tangan Ustazah. Yeah. Saya lihat Ustazah ada bawa uh, jam mikuman sendiri ya Ustazah. Ya? Ha, tadi kan dah pergi shopping. Ya, yeah, betul. Ha, jadi saya pun nak kenalah sanitasi yeah. tangan dulu. Ya, dah pegang-pegang barangkan kena lah ah, sanitasi tangan sahaja. kita. Baiklah, senang sekarang ni dah bawa saiz yang kecil kan. Ya. Letak je dalam beg adik-adik semua. Okey, baiklah. Ustazah nak tanya, apa yang kita nak belajar pada hari ini, Ustazah? Ah, ha, Nisa sebelum kita nak belajar, ya. kita kena baca doa dulu. Betul tu, Ustazah. Mhm. Ha, uh -huh. Okey, sekarang Ustazah nak minta ya. adik Nur Alia Kistina untuk bacakan doa kita pada hari ini. Baiklah, adik Alia Kistina jom. Ah, ha, kita sama-sama baca doa. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fattah alayna hikmataka wa inshur alayna min huza inni rahmatika ya arhamarrahimin. Amin. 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 Terima kasih ya, ada Alia Kristina. Alia, Alia maaf. Alia Kristina pun boleh. Okey, baiklah. Sebelum itu kan Ustazah, saya ada satu video lah saya nak kongsikan video? dengan kawan-kawan saya dan juga kawan-kawan ah, di rumah. Macam eh. menarik. Ha, menarik kan? Okay. Jom kita tengok menarik tak menarik. Silakan. Okay. Kan? Jom. <laughs> Dengan mempelajari tajuk yang semua dihormati yang mudah dikasih, kita dapat mempelajari satu dan hadis yang boleh dijadikan panduan dalam hidup kita. Berhadap dengan orang tua seperti abang, kakak, ibu, bapa, maupun datuk dan nenek sangat dituntut oleh Islam. Saya amat suka ke tajuk ini kerana ia menindik saya agar menghormati antara satu sama lain. Seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Sesungguhnya Allah hanya menyayangi hamba-hambanya yang penyayang Sebagai seorang anak saya perlulah menghormati kedua ibu bapa dan mereka yang lebih tua Manakala sebagai seorang kakak saya perlulah mengasihani adik-adik saya dan mereka yang tajuk ini sangat menarik untuk kita pelajari kerana pertama kita dapat memahami maksud hadis iaitu semua perkara yang disandarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama ada perkataan, perbuatan, pengakuan serta sifat baginda. Kedua, kita dapat mempelajari adab menghormati orang tua dan adab mengasihi orang muda. Ya itu dia perkongsian daripada rakan-rakan kita Ustazah Berkenaan wah. dengan apa kita nak pelajari hari ini Pada Nampaknya hari ini. menarik Betul. Sungguh rakan-rakan kita Ada yang kata uh, hormat menghormati ini penting Satu sama lain dalam keluarga Dengan yeah. orang sekeliling Kawan-kawan pun Kena hormat kita juga, juga. Ustazah kan Betul okay, Baiklah Saya sebenarnya saya tak sabar dah nak belajar Saya nak tanya kawan-kawan Tak sabar ke nak belajar Kalau anda dah bersedia Boleh bagi Kak Nisa double thumbs up Ataupun angkat semal ah, awak Angkat semal pun boleh juga ah, Double ah, thumbs up Angkat semal pun angkat Baiklah Wah Bersemangatlah kawan-kawan kita Betul. diharapkan yang di rumah pun bersemangat. Kita akan beritahu seketika sebelum kita mulakan pelajaran kita. Jangan ke mana-mana. Jumpa selepas ini. TV KPM Dedek TV KPM kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa dan kita bersama dengan Ustazah Amirah dan kawan-kawan saya dari SK Putrajaya Presim 92. Nampaknya mereka semua dah bersedia Ustazah ya. untuk mempelajari topik kita pada hari ini iaitu yang muda dikasihi, yang tua dihormati. Jadi Ustazah, jom kita mulakan. Silakan Ustazah. Baiklah. Assalamualaikum semua murid-murid. Sebelum Ustazah menerangkan apa tu tajuk kita pada hari ini, Okey, ustazah akan bagi tahu sember sedikit. Okey, tajuk kita hari ini berada dalam bidang hadis. Mm -hmm. Okey. dan siapa yang ada buku teks, boleh buka buku teks Pendidikan Islam tahun 3 muka surat 38. Baiklah. Sebelum ustazah pergi dengan lebih lanjut, ustazah akan menjelaskan apa maksud hadis. Okey, murid-murid ...murid-murid tahu tak apa maksud hadis? Um, Alia Kistina. Alia tahu tak apakah maksud hadis? Alia. Silakan, Alia. Uh, Alia tahu tak apa maksud hadis? Tak tahu. Ah, Okey, tak tahu. Baiklah. Tak apa. Saza akan terangkan apa maksud hadis. Uh -huh. Ya. Hadis adalah... Semua perkara yang disandarkan kepada Nabi Muhammad sama ada dari segi perkataan, perbuatan, pengakuan ataupun sifat baginda sendiri. Ha, sifat yang macam mana? Sifat berkasih sayang. Ya. Sifat tolong-menolong, hormat menghormati. Ya. Ha, okey. Hadis ialah semua perkara yang disandarkan kepada Nabi Muhammad sama ada dari segi perkataan, perbuatan, pengakuan ataupun sifat baginda sendiri. Okey, faham? Okey. Sekarang ni, ustazah akan jelaskan pula kenapa pentingnya kita belajar hadis. Apa kepentingan hadis ni? Ha, semua orang nak tahu kan sebab apa kita kena belajar hadis? kan selain daripada al-Quran kenapa kita kena belajar hadis kenapa hmm. kita perlu tahu ilmu hadis okey kenapa kerana hadis ialah sumber hukum yang kedua hmm. selepas al-Quran ha dan juga hadis ini berfungsi untuk menjelaskan hukum secara lebih terperinci ha seandainya ada apa-apa permasalahan yang bersangkut hmm. paut apa-apa kita rujuk al-Quran yang pertama. Betul. Okey, selepas tu kalau rasa muskil lagi kita hmm. boleh rujuk hadis. hadis. Okey. Baiklah, apa hadis kita pada hari ini? Ha. Hadis kita pada hari ini ialah An ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa minna malam yarham saghirona wa yuwaqqirna kabirona rawahu abu daud wa tarmizi okey apa maksud hadis ni pula kita dah baca hadis kita kena tahu maksud ya okey maksudnya daripada ibnu abbas berkata rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bukan daripada golongan kami orang yang tidak mengasihi orang yang lebih muda mm -hmm. dan tidak memuliakan orang yang lebih tua. Mm -hmm. Roy Riwayat, Abu Daud dan Tarmizi. Okey. Sebelum Ustazah pergi dengan lebih lanjut, mm -hmm. Ustazah nak nak minta seorang murid di Google Meet iaitu uh, Ustazah nak minta uh, Arisa Okey Arisa. Arisa boleh tak bacakan dekat ustazah hadis di atas di uh, di, uh, di, uh, di, uh, di di, depan ni. Silakan Arisa. Arisa boleh tak bacakan hadis di hadapan ni? Boleh. Boleh. Okey, apa hadis dia? Ani ibni Ab Abbasin qala. Qala Rasulullah wallahi laisa minna man lam yahams sagiran wa yawa yakir kabiran terima kasih, kasih arisa baiklah ustazah nak minta seorang lagi uh, wardah wardah boleh tak bacakan apa maksud hadis ni silakan wardah daripada abi uh, Abbas berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bukan daripada golongan kami orang yang tidak mengasihi orang yang lebih muda dan tidak memuliakan orang yang lebih tua. Ha nampak tak dekat situ. Ha hadis ni menekankan bahawa kita mestilah mengasihi orang yang lebih muda. Yeah. Kita mesti sayang kalau ada adik, sayang dekat adik mm. kita. Kalau kawan kita tu muda dari kita, kita sayang kawan kita. Yeah. Tapi kita tidak boleh lupa untuk menghormati orang yang lebih tua. tua. Tak kiralah siapa, nenek kita, pakcik kita, mm. ataupun kalau masyarakat seliling kita... Ah pak cik pak cik, jiran-jiran, kan? jiran, hmm. mesti kita sayangi. Betul. Bukannya kita benci membenci. Hmm. Tu, kalau nampak jiran kita tak nak tolong, yeah. kan? Kalau nampak jiran jatuh, kita ejek, nampak contohnya orang-orang muda, adik-adik kita dekat sekolah contohnya ataupun dekat mana-mana jatuh, kecil lagi, kita pun ejek dia. Tak boleh. Okey? Kita mestilah mengasihi orang yang lebih muda. Okey. Baiklah, sebelum Ustazah pergi dengan lebih panjang Ustazah nak tanya Dekat murid-murid semua Apa impian murid-murid di masa Akan datang bila dah semua Murid-murid dewasa Dah jadi ibu ayah Dah jadi tua Apa yang murid-murid impikan Siapa nak jawab Boleh angkat smile Siapa nak kongsikan impian adik-adik ha, Angkat adik -adik. smile dia okay, Cepat, siapa nak jawab Ha mereka tengah fikir apa impian mereka agaknya. Ha, Iza, dia, boleh Izah jawab waktu wak? dewasa nanti. Ha, apa impian bila dah dewasa nanti? Okey, Iza. Iza nak jadi apa dah besar oh. nanti? Jadi peguam. Nak jadi, jadi peguam. peguam. Wow. Ha, peguam bagus. Hmm. Okey. Kalau Akil, uh, uh, Amza Nanti bila dah besar, apa yang Amza uh, impikan bila dah ada anak, dah dewasa? Apa yang Amza impikan dalam kehidupan? Hmm. Ha, berfikir lagi tu nampaknya, Ustazah. Okey, boleh berfikir. Kalau Wardah, apa yang Wardah nak usahakan? Apa Wardah impikan? Tubuh badan saya sihat, okay. ada keluarga yang bahagia. Yeah. Saya saya harap ada rumah yang besar, besar. dan ada kereta yang besar. Ah, yeah. Okey, itu wow. impian dia. Hmm. Kenapa nak rumah yang besar? Sebab dia nak hidup yang selesa, selesa. dapat hmm. ah, mungkin duduk dengan anak-anak dia kan yeah, untuk betul. keselesaan hidup. Okey, seterusnya kita akan belajar apa adab mengasihi orang muda. Ha, hmm. ah, kita nak kasih sayang orang muda pun ada adab dia. Yeah. Bukan boleh sayang-sayang macam tu je. Betul Saza. Ha, apa adab mengasihi orang muda ni? Okey, yang pertama wujudkan hubungan yang baik. Ha, macam mana nak wujudkan hubungan yang baik? Okey, contohnya macam tadilah Nisa membantu saya membawa barang. Hmm. Dah nampak kan berat semua. Yeah. Ha, Nisa pun tolong saya membawa barang. Ha, itu panggil mewujudkan hubungan yang Baik, bukannya ni selalu ke, langgar ke, hmm. tak. Langgar bahu dia. Ha, Baru langgar jatuh je bahu. barang dia ha, lepas tu. tu jatuh. Lepas tu bila jatuh biarkan je. Hmm. Tak. Maksudnya kalau macam tu mesti orang yang kita langgar tu menyumpah. Eh, hmm. dia ni teruk betul. Yeah. Kan? Ha, -ha. ha. Tapi Kita mesti tak nak macam tu kalau Sasza. Ya, betul. Hmm. Tak elok nanti mana tahu satu hari nanti kita pula yang dilanda macam tu. Yeah. Bawa barang banyak-banyak, orang pun langgar kita. Hmm. Ha, okey seterusnya berbicara dengan dada yang mesra. Okey. Kalau dengan adik-beradik kita, kita Oi. kenalah a um, mesra. Uh -huh. Bukannya bergaduh macam, "Hoi, kau pergi uh, ambil air kat aku uh -huh. jap." Uh, tak. Okey, kita a uh, adik ataupun kakak, ya. uh, tolong jap. Ah, uh, okey. Tapi uh, kan saya kita faham, tolong. Uh -huh. kita faham dalam keluarga kadang-kadang kita dengan adik-beradik ni uh, sedikit berkasar kan tapi yeah. janganlah setiap masa berkasar jangan setiap masa kan? berkasar kadang-kadang kita kena tahu hormat menghormati yeah, betul, dalam adik-beradik adik kita mm -hmm. Ah, ha, bukannya uh, tolong pergi sana saja tolong mm. buat ini tolong buat itu tak mm. memang guna perkataan tolong tapi yeah. nada suara kita kena lemah lembut. lemah lembut ha itu boleh berbicara dengan nada yang mesra mm. ha okay. seterusnya menasihati dengan kata-kata yang baik. Ah, ha, so andainya sebagai contoh adik um, membuat salah. Contohnya apa? Pecahkan gelas, lawan cakap mak ayah bila mak kata, "Adik, tolong sekejap ambilkan air untuk mak." Adik pun cakap, "Kanalah." Ha, macam tu dengan ya. nada suara yang tinggi. Okey, mm -hmm. sebagai seorang kakak ataupun sebagai seorang abang, okey, apa tindakan awak? Ah, Apa tindakan Nisa Kalau ada adik macam tu Kalau adik macam tu Kita ah, ah, Orang yang nak rotan okay. lah <laughs> nak tanya <laughs> uh, Alia mm -hmm. Apa tindakan Alia Kalau seandainya Adik bersuara tinggi Dengan ibu bapa ah, okay, Alia apa tindakan Alia Adik suara tinggi Cakap tak naklah Tolong mak ke apa ke Apa Alia nak buat Dengan adik Alia apa Pandang dengan adik supaya adik bercakap dengan elok. Yeah. Ah betul. Okey, menasihati, tegur adik baik-baik agar bercakap dengan lemah lembut yeah. ataupun cakap uh, sekejap ya mak, uh, sebab apa? Itulah ibu bapa kita. Kita betul. kena hor mati. hormat mati. Okey, selain ibu bapa, macam mana kita nak nasihati dengan kata-kata yang baik? Okey, sebagai contoh is a uh, kita jumpa ya. dengan orang yang sedang bergaduh. Ya. Ha, tiba-tiba kita nampak orang-orang bergaduh, hmm. lepas tu orang tu cakap benda-benda yang tak elok. Kita sebagai orang yang lebih orang cakap berumur ni hmm. boleh menasihati orang muda tersebut. Ah, ha, awak, janganlah berkasar dengan orang tua. Hmm. Mungkin dia Uh, terlanggar ke hmm. kan tak tersengaja ke yeah. sebab kadang-kadang jiwa orang muda ni panas betul uh, salah sikit dah belenting yeah, kan betul uh, tak salah kita menasihati menegur dengan cara hmm. yang baik betul tu dan setiap masalah ada cara untuk Punya berbincang ya, dengan betul. baik cakap elok-elok benda yeah. boleh settle benda <laughs> boleh seter. benda yeah. boleh senang tak ada masalah pun yang betul tidak tu. boleh diselesaikan hmm. okey ...seterusnya, adab yang seterusnya... ...melihat mereka dengan penuh kasih sayang. Ha, bukannya melihat dengan kebencian terutama sekali. Siapa? Adik-beradik kita. Yeah. Jiran tetangga kita. Mm -hmm. kan Kita tengok dengan penuh kasih sayang. Hormat menghormati. Betul. Barulah keluarga kita aman damai. Mm -hmm. ha, kalau kita ada adik tapi kita benci. Oh, macam, bagus mana tak? Tu macam mana itu, Macam mana itu? Sebab apa? Uh, Bak kata pepatah air dicincang tak tidak akan putus. putus. Ah ha, semana kita benci pun adik-beradik kita benda tu tak akan uh, darah daging kita sendiri. Ya. Ha, jadi uh, berkasih sayanglah dengan adik-beradik kita. Ya. Kalau jiran tetangga nampak jiran dekat luar tegur-tegur lah Kakak ya, buat apa tu kak? Ah ya. ha, buat apa tu dik? Kan? Bukannya a uh, jeling Tengok oh. jiran eh nyampah pula. Aku. Tengok jiran balik cepat-cepat masuk rumah ha. untuk pagau sazah. Ha, ah betul. Ha, macam mana ha. tu? Jiran bagi makanan ni. Allah hmm. bagi makanan Buang tu sampah. Hmm. Boleh tak macam tu? Hmm. Tak boleh okey. Ha, why kita bagi dekat jiran makanan, ha, kita sambut dengan baik. Ya, Terima kasih. Betul. Ha. Mana tahu satu hari nanti kita ni lapar sangat-sangat. Ya. Jiran bagi makanan rasa apa? Ya Allah bersyukur hmm. kan? Nak nak musim uh, lockdown sekarang ni yeah. kita tak tahu apa yang berlaku pada kita. Betul. Mungkin yeah. kita sakit dekat rumah. Mm -hmm. Siapa yang kita nak harapkan? Betul. Kalau kita tinggal seorang-seorang. Betul. Sebab yeah. itulah kita mesti jaga adab mengasihi orang muda. Mm -hmm. Ha kalau dah awal-awal kita contohnya kita berumur. Mm -hmm. Orang jiran kita ni muda dari kita. Awal-awal kita dah marah dia, dah benci dia. Mm -hmm. Ha Eh, jangan buat bising oi. Ah, ha, hmm, kan? Tentu. Kita dah macam tu, tidak beradab. Yeah. Kita tak tahu kita sebagai orang yang lebih tua jatuh ke. Mm hmm. Ah, ha, kan? Lepas minta tolong, tolong, tolong. Siapa yang datang tolong? Jiran ya, orang kita, muda. orang yang lebih muda dari kita. Ha, okay? Ah, yeah. okey. Dan yang terakhir, menunjuk contoh teladan yang baik. Ya. Yeah. Ha, kita mestilah menunjuk contoh teladan yang baik kepada masyarakat adik-beradik, kawan-kawan hmm. kita. Betul. Siapa lagi nak tengok kita? Betul. Kan? Siapa nak contohi kita? Kalau bukan adik-beradik kita, ya. jiran tetangga kita. Ha, macam itulah ya, betul, adab kan? mengasihi orang yang muda. Muda. Dan dalam keluarga kita sendiri pun ada adik, adik kan. Kalau kita nak bagi tahu adik-adik kita yang lain supaya terus sama buat kerja rumah, kita pun tunjukkanlah contoh. Betul. Kita buat kerja rumah juga. Siapa rajin buat kerja rumah kat sini? Kak Nisa nak tanya. Angkat tangan. Siapa rajin tolong mak ayah dia? Tak rajin ke? Angkat ha? ah, dengan rajin ha, dia. Rajin. dia kawan -kawan kita ni ya, ha, rajin-rajin kan membantu supaya adik-adik lain pun tengok oh ha, yang abang ni tolong mak, sudi so pun nak tolong juga. Ya, betul. Kadang-kadang ya. adik ni dia nampak kakak dia buat kerja, dia nak tolong. Betul, dia nak ha. buat juga. Ya, dia sibuklah. "Tengok kakak dia nak buat tulah, tak dia nak buat." Ya. Sibuk juga nak membantu. Ha, hmm. macam anak saya macam tulah juga. Sibuklah kakak dia nak menyapu, eh time tulah juga dia nak tolong. Nak Maksudnya kita sebagai orang tua ni menjadi contoh betul. contoh kepada orang hmm. yang muda. Betul. Ha betul, nampak betul. dekat situ. Okey. Seterusnya kita tengok pula apa adab menghormati orang tua? Tadi mengasihi orang muda. Ya. Sekarang ni kita menghormati orang yang tua. Okey, apa adab menghormati orang yang tua? Okey. Yang pertama kita mestilah memanggil dengan panggilan terhormat. Ha, ah, macam mana dengan panggilan terhormat tu? Hmm. Okey, contohnya kita berjiran dengan seorang orang yang tua, hmm. pak cik, nenek. Boleh tak kita panggil, uh, "Oi, pak cik?" ah boleh tak macam tu? Hmm, tak, tak boleh, tak boleh. Sebagai orang yang tua, sebagai orang yang muda, kita mestilah memanggil dengan panggilan yang baik kepada hmm. orang yang lebih tua. Contohnya, "Assalamualaikum pak cik." Hmm. Ah ha, macam tu. Dan juga seandainya kita sebagai seorang adik, ya. kita mesti memanggil panggilan dengan kakak dengan panggilan yang baik. Mhm. Ha, bukannya panggil dengan oi kakak. Ah, ha, hmm. tak boleh macam tu. Panggil dengan kata panggilan yang baik. Ha, kakak, abang, hmm, kan. Betul. Ha, dan dengan kawan-kawan ustazah kita janganlah beri nama panggilan yang mengejek-ngejek dekat kawan-kawan. Ya, betul. Panggil, si nama gemuk, si sedap kan. Ah, ha, si panjang, si pendek. Hmm. Ha, ada je kan panggilan macam-macam. Ah, yeah. ha, eh kurus mentang mentanglah dia tu kurus kering. Hmm. Ah ha, sebab apa? Setiap panggilan yang kita panggil... ...dekat orang tersebut adalah satu doa. Ya. Ha, mak dia dah pagi panjang-panjang nama. Hmm. Nama sedap. Cahaya, ya. cinta, ha, terindah. Kita ya. panggil dia apa? buruk. Uh -huh. Ha tak elok. Sebab apa? Satu doa ke atas nama betul, kita. betul. nama kita ni masing-masing dah ada maksud yang baik-baik. Jadi kita gunakan yeah. nama panggilan yang baik-baik kepada -baik orang sekeliling kita. Sebelum uh. kita sambung pelajaran kita Ustazah, kita akan beri seketika. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM. KPM d, d TV K- kasih kerana masih lagi menonton Teras di Didik TV KPM. Jadi jom kita nak sambung pelajaran kita. Tadi kita berhenti di adab menghormati orang ya. tua. Silakan Ustazah. Okay, seterusnya meminta nasihat dan bimbingan. Hmm. Okay, kita mestilah sentiasa uh, meminta nasihat daripada ibu ayah kita. Betul. Kalau kita tak ada mak ayah kita, mungkin pakcik, makcik hmm. dan Asunini, jiran tetangga ya. kita. Yeah. Seandainya kita berjiran, ada masalah tanyalah dengan jiran sebelah dengan apa ya. tu panggilan yang baik Betul. dan minta nasihat mereka. Tak ada orang tua yang tidak mampu memberi nasihat. Ya. Ok, terus sopan santun dalam berbicara. Ya. Ingat berbicara dengan orang tua ni kadang-kadang. Lain. Mm -hmm. Berbanding kita berbicara dengan orang yang muda. Ya, yeah, betul. Mm -hmm. Orang tua ini mudah tersentuh. Mm -hmm. ha, terutama sekali, mak ayah kita. Nak-nak, mm -hmm. dekat musim-musim lockdown yang kita tak, tak boleh nak balik berbulan-bulan mm -hmm. lamanya, ha, Berbicaralah dengan nada yang lemah-lembut. Yeah. Ha, fahamkan mereka kenapa kita tak boleh balik. Kenapa kita tak boleh sentuh mereka. Mm -hmm. Tak boleh nak peluk, cium. Mm -hmm. kan? Ha, berbicara. Ha, terangkan dengan lebih... Uh, lemah lembut. Betul. Okay. Seterusnya, taat kepada orang tua yang tak akhir. Hmm. Okay, next, apa kita nak sentuhkan? Okay. Adab menghormati orang tua lagi iaitu dahulukan orang tua dalam semua hal. Apa-apa ha, kita mesti dahulukan orang tua. Nak makan, dahulukan ibu bapa kita. Okay. dalam Kalau kita makan berhidang ramai-ramai adik-beradik, yeah. ingat dahulukan... Mak ayah kita dulu mm -hmm. ha, Melainkan kalau mak ayah kata kita Mak ayah kata makan makanlah dulu, dulu. Ha. Ha, Barulah kita boleh makan Kalau tak tunggu mak ayah kita makan sekali Biar mak ayah kita ambil lauk dia dulu mm -hmm. Barulah kita ambil lauk kita okay. Seterusnya bersikat lemah lembut dengan orang tua ni kita tak nak kasar-kasar ya. kena lemah lembut kalau mak kata uh, uruk bahu uruk dengan lemah lembut hmm. ah ha, kalau jumpa pak cik nenek yang jatuh hmm. ah ha, lemah lembutlah dengan mereka kenapa tanya hmm. dengan lemah lembut kan Bantu apa waika. masalah mereka betul ha. okey seterusnya meminta nasihat dan bimbingan dan yang terakhir sekali sentiasa memberi salam salam okey ya yeah. okey kita jumpa orang tua hmm. Tak kira lah kalau nak nak orang yang kita kenal, uh -huh. bagilah salam. Uh -huh. Tak salah kita memberi salam kepada orang yang tua. Betul. Jangan uh -huh. pula nanti terserempak ke mana mana terus menyuruh <laughs> tak kenal tak kenal lah uh -huh. macam tu. Nak nak jauh lama cikgu cikgu, ya, cikgu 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 ah uh -huh. cikgu masa sekolah rendah ah yeah. uh -huh. jauh hari pusing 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 ah uh -huh. cikgu tu lah selalu pukul aku tak uh -huh. Sa apa salahnya uh -huh. kita sebagai orang yang dah mengcakap muda ya. menegur cikgu kita. Hmm. Ha sebab apa? Daripada dialah kita dapat ilmu. Betul. Ya. Hmm. Okey. Okey, itu antara ada adab menghormati orang, orang yang tua. Tua. Okey, Nisa. Tadi saya dah jelaskan. Hmm. Nisa rasa ada berapa adab menghormati orang tua tadi? Saya rasa ada, ada 8. 8. Ya. Hmm. Okey, kita dah tahu 8 adab menghormati orang yang tua. Okey. Ha, cuba tengok ni saya tengok gambar tu. Okey. Gambar tu dia tolong menolong. Betul, dia bantu ha? membantu. Itulah ada adab yang boleh kita amalkan dalam kehidupan kita. Betul. Di musim pandemik ini okay. pun, Usazah kan kita dapat lihat uh, mereka yang kurang berkemampuan <tuk> ataupun terkesan uh, yeah, yeah. Di, dengan musim pandemik ini, uh, ramai yang nak memberikan bantuan sekarang. Yeah, ramai berubur-ubur nak melakukan kebaikan. Jadi ha, itu yang betul kita contohi. Betul. Kalau kita ni uh, mampu memberikan bantuan kepada mereka, hmm. hulurkanlah bantuan. Betul. Tak salah. Sebab apa? Sebab uh, orang tua ni dia tak boleh nak keluar rumah hmm. selalu. Betul. Sebab mereka mudah berjangkit dengan pen covid ni betul ha, imunisasi ha. ha. mereka rendah antibodi mereka rendah mm. kita sebagai orang yang muda tak salah hulurkan bantuan mungkin mak, nenek jiran sebelah tu yeah. jiran sebelah tu seorang-seorang mm -hmm. cucu tak boleh balik nak pergi ambil Anak vaksin tak, boleh tak balik. ada orang nak hantar pula ya yeah. yeah. nak pergi ambil vaksin dah dapat ni mm -hmm. tarikh tak ada orang nak hantar tak Jadi salah kita menolong bantu, dia yeah. hantar pergi ambil vaksin mm -hmm. kan kalau barang dapo tanya mak cik barang dapo ada tak mm. nak saya nak pergi contohnya pasar raya yeah. ha, tak salah kita menolong dia membeli barang dapo. Mm. Ha, okey. Ha tadi kita dah belajar adab. Ha, adab kasih dengan orang tua, yeah. hormat orang tua, kasih orang muda. Okey sekarang ni saya nak jelaskan pula apa kesan kita bila kita mengasihi orang yang lebih tua. Mm -hmm. Okey. Sekarang ni, Usazah nak... Wardah. Mana Wardah? Okey, Wardah. Apa kesan yang mengasihi orang tua yang pertama? Ah, mana Wardah? Okey, boleh? Dengar suara Wardah. Okey, apa kesan kita mengasihi orang yang lebih tua? Baca ayat yang, yang pertama, Wardah. Kesan mengasihi orang yang lebih tua... Pertama, disayangi dan dihormati. Okey, terima kasih. Okey, okay, tak apa Wadah. Itu saja, yang pertama saja. Okey. Yang pertama, disayangi dan dihormati. Bila kita sayang dengan orang yang lebih tua ni, uh -huh. ...orang kita akan mendapat kasih sayang lagi. Ya. Ah ha, dengan jiran kita, mana tahu bila kita dah tolong dia beli barang tadi, ya. kan kita dah tolong dia pergi beli barang dapur apa ni, dia pun masak-masak-masak, ah masak, masak. ha, dia kita. bagi dekat kita. Ah ha, kita dah lah tengah lapar kan. Ya. Ha bagusnya Allah syukur dah lah tak tahu masak. Pak ha, pandai pula tak boleh nak hantar. Si baik sebenarnya masak. Eh. Ha. okay. Ha itulah antara kesan bila kita sayang dengan orang yang lebih Uh, tua. Baik. Ha, Okey, next. Yang kedua. Saya nak Izzah. Boleh Izzah baca yang kedua ni? Apa yang kedua ni? Keluarga hidup bahagia. Ya, yeah. Yeah, betul. Bila kita sayang dengan orang yang lebih tua, kehidupan kita akan lebih bahagia. Hmm. Okey, yang ketiga. Apa kesan mengasihi orang yang lebih tua? Yang ketiga. Um, Kalish. Okey, Khalis, cuba Khalis baca ni. Apa kesan yang ketiga? Masyarakat hidup aman. Masyarakat okay, hidup aman. Masyarakat hidup aman. Ya. Betul. Bila kita dah ada sikap saling tolong-menolong, bantu-membantu dalam kehidupan kita, ya. masyarakat dan keliling kita pun aman, damai, ya. tak ada berlaku pergaduhan. Ya, betul tu Ustazah. Ha, kalau asyik nak bergaduh dengan jiran, memang payah betul kejap kejak woi woi ah uh, uh, patu uh, jiran ni pula oi bisinglah apa-apa kan kita kena faham dengan situasi sekarang hmm uh -huh. semua anak-anak uh, dekat rumah jadi keluarga akan riuh rendah uh -huh. kan uh, ada yang duduk main-main dekat luar yeah. mandi-manda jadi kita kena faham uh, ibu bapa dia nak uh, bagi anak dia tak bosan main dekat luar ya yeah. banyak uh, aktiviti banyak di aktiviti ah uh, jadi kita mestilah ...paham uh, faham keadaan jiran kita yang ada anak ramai kalau hmm. kita seorang. Betul. Ha. Uh, jangan pula. Hoi, pasahlah pula. lantai. Ha. Uh -huh. uh, oi, bisinglah. Uh, tak elok, tak bagus. Ya, Okey. Okay kesan yang keempat. Okey, kesan yang keempat saya nak a uh, Arisa. Okey, Arisa boleh baca tak kesan keempat. Uh, apa yang keempat ni? Boleh. Orang muda lebih sopan. Orang, ha, muda lebih sopan. orang muda lebih sopan. Okey. Dia akan uh, bila kita kasih sayang dengan orang yang tua ni, automatik kita akan jadi sopan santun. Betul. Kita rasa segan. Mm -hmm. Segan kita nak herdik dia. Mm -hmm. Segan kita nak uh, macam tak nak tolong dia. Yeah. Ish, tak naklah tolong dia, biarlah dia lintas sendiri. Ah, mm -hmm. uh, nampak orang buta. Biarlah lantaklah dia. Yeah. Kan? Mm -hmm tak bagus, tak baik. Betul. Kalau ya. diri kita dah biasa dengan sifat mengasihi, menyayangi, automatik kita akan nak bantu orang. Betul. Okey. Dan kesan yang terakhir a uh, Ustazah nak Akil. Akil, silakan. Wujud kerjasama dalam semua urusan. Ha, wujud kerjasama dalam semua urusan. Ya. Macam Nisa cakap tadilah. Ha, uh, nenek sebelah tu dia tak ada kenderaan. Mm -hmm. Nak pergi cucuk vaksin ke, yeah. nak pergi pasar ke, mm. nak nak sekarang ni payah nak dapatkan Grab semua. Betul. Okey, jadi sebab kita tak tahu bila kita naik Grab, apa risiko dia? Mm -hmm. ha, jadi apa salahnya kita tumpang kan? Mm -hmm. Kita uh, wujudkan satu kerjasama yeah. dengan masyarakat kita. Jadi urusan kita pun mudah. Betul. Ha, okey. Alhamdulillah, seterusnya, ha, nampak Ah dia membantu orang yang tua. Okey, seterusnya. Apa kesan pula kita menghormati? Tadi kita sayang. Betul. Kan? Ha -ha. Kita berkasih sayang, kita tolong-menolong. Mm -hmm. Apa kesan pula kita menghormati orang yang lebih tua? <coughs> Okey. Kesan dia adalah Tara! Okey. Wujudnya kasih sayang antara yang muda dengan yang tua. Ha. <coughs> ah. Bila kita dah sayang. Tadi kita dah sayang. Bila kita hormat pula. Maka wujudlah satu uh, kasih sayang. Perhubungan yang erat. Antara yeah, yang betul. muda dan yang tua. Selain yeah. itu kehidupan lebih diberkati. diberkati. Sebab apa? <coughs> Bila kita menghormati orang yang tua. Kita menyayangi orang yang muda. <coughs> dengan secara automatiknya. Allah akan sayang kita. Betul. Bila Allah redha. Allah sayang, kehidupan kita memang berkat. Betul. Kita akan rasa satu kebahagiaan yang indah. Hmm. Hidup kita lebih aman, tenang, Ya, aman, tenang. Nak. Tak adalah nak berpecah belah masyarakat hmm. semua, tak ada. Betul. Okay. Seterusnya memperoleh ketenangan jiwa. jiwa. Bila kita hidup dalam keadaan yang diberkati, hmm. secara automatiknya jiwa kita ni menjadi tenang tak ada hasad dengki mm -hmm. tak ada orang cakap titik hitam di hati kita yeah. ha tak ada perasaan menyampah mm -hmm. kan sebab kita memang jenis yang berkasih sayang hormat menghormati kan okay. seterusnya dikasihi Allah dan Rasulullah mm -hmm. macam ustazah cakap tadilah bila kita dah hidup berkat kita Allah dah bagi keterangan jiwa sebab itulah Allah sayang betul mm -hmm. ha nampi pun memang Nabi sendiri pun mm -hmm. memang sentiasa menolong orang yang susah. Betul. Orang yang lebih muda pun Nabi tolong. Kanak-kanak, lah Nabi tolong. Sebab yeah. apa? Nabi seorang yang penyayang. Memang yeah. seorang penyayang. Jadi ini sifat terpuji yang kita adik-adik mm. semua uh, boleh contohi. Ya, yeah, boleh contohi sayang sesama kita. Betul. Ha, dengan cucu-cucu dia hmm. pun nabi sayang cucu di naik kat bahu ke apa ke hmm. bahkan bukan sahaja dengan manusia dengan haiwan sendiri pun nabi sayang Betul. kan ha, tak salah kita mencontohi sifat nabi dan uh, nabi rasulullah ni hmm. okey next seterusnya dan yang terakhir kehidupan masyarakat lebih harmoni, harmoni. Ha, bila kita dah berkasih sayang dengan orang yang tua kita menghormati orang yang tua juga hmm. sayang dengan orang yang muda okey uh, dalam satu masyarakat akan menjadi lebih harmoni ya yeah. tak ada pergaduhan tak ada selisih faham tak ada selisih faham hmm. tak ada kita nak uh, macam bermasam muka uh, bermasam yeah. muka hmm. betul ha bila nampak orang tua hmm. tak adalah kita biar aja macam tu yeah, nampak betul orang yang susah kita tak akan a uh, macam lantak kau kehidupan kau hmm. ha tak kita akan rasa nak tolong. Sebab betul, itu adalah betul, sifat betul. kita dah sendiri. Ya. Okey. Next. Ada lagi tak? Aa, tak ada. Itu sahaja okay. kesan dan uh, itulah uh, perangang Saza tadi. Okey. Maka tiba lah masa kita, untuk yeah. kuis Nisa. Betul. Kita tengok kawan-kawan kita ni semuanya fokus. Adik-adik ni semua fokus. Agak-agak bersedia tak untuk kuis? Kalau okay. bersedia boleh angkat kad anda. Kat boleh angkat semua tadi smile tu smile awak semua ha, angkat semua okey mereka dah bersedih lah, ustazah tadi okay, mereka senyum tadi yeah, okay, tu buat sebab up. mereka mereka uh, bersedia okey nak jawab soalan lepas ni jadi mungkin mereka ada yang mengambil nota yang di rumah pun yeah. boleh terus sama uh, menjawab soalan sebentar lagi Betul. kita akan beri reaksi seketika. jangan ke mana-mana kembali selepas ini Alamak. TV KPM Dedek TV KPM ...Ton Teras di Didik TV KPM yang di rumah. Jom bersedia untuk kita jawab kuis bersama-sama... ...dengan rakan-rakan saya dari SK Putrajaya Presiden 92. Jadi jom Usazah, kita mulakan dengan kuis kita. Okey, kita tengok soalan yang pertama dulu. Apa soalan dia? Okey, hadis adalah semua perkara yang disandarkan... ...kepada Nabi Muhammad. Betul ataupun salah? Okay, ha, cuba betul tengok jawapan rakan-rakan kita. Betul atau salah? Jawapan semua. Angkat kad anda, betul ke salah? Semua jawab betul, Ustazah. Semua betul okay, ke jawab betul mereka? Betul ke? Jom kita tengok. Ding, ding, ding. Ya. Betul. Tahniah semua. Okey. Okey, dah bertambah. Thumbs up. Okey, next. So, soalan, soalan pertama. So, soalan yang kedua. Yang kedua. Hadis merupakan sumber rujukan yang pertama dalam menentukan sesuatu hukum, hukum. betul atau salah. Betul ke salah? Apa jawapan adik, adik? Ha angkat, angkat kad masing-masing. Semua jawab salah Ustazah. Semua jawab salah. Betul tengok. ke? Tengok. Jadi tengok. apa rujukan yang pertama tu? Okey, tengok ah. Ha? Jawabannya ya, salah. Betul, ya, betul, jawapan ya, dia tanya. salah. Okey, apa sumber rujukan yang pertama? Siapa tahu sumber rujukan pertama? Siapa ingat? Ah siapa ingat? Siapa ingat sumber rujukan pertama? Apa ah, pandai. At Bagus. Okey, nampak tak fokus jadi dia orang tadi. Okey. Seterusnya, soalan yang ketiga. Soalannya, bercakap dengan sopan, bersikap lemah lembut dan memanggil dengan panggilan yang hormat adalah satu daripada adab menghormati orang tua betul atau salah betul ke salah pernyataan ni oh laju je akil angkat betul ya. semua jawab betul, Zaza. betul. Ya, tanya. Tanya semua betul tahniah pandai tahniah semua okey soalan yang ke berapa mereka ni Ustazah. betul soalan yang keempat antara kesan mengasihi orang yang lebih muda adalah keluarga sentiasa hidup harmoni ya uh -huh. dibenci dan dihina serta wujud sikap bertoleransi dalam semua urusan hmm. betul atau salah betul ke salah macam kelirulah penyataan kan? ni adik-adik ha. hmm. kita tengok jawapan mereka semua jawab salah ustazah salah ya ke hmm. betul, betul salah jawab. kalau kita dah sayang orang muda tak adalah orang nak benci dan hina okey pandai soalan yang kelima Okey, maksud hadis adalah perkara yang disandarkan kepada Nabi Muhammad. Tadi dah betul. Sama ada dari segi perkataan, perbuatan dan makan serta minum. Hmm. Betul atau salah? Betul ke salah ni agak-agaknya? Kak Nisa rasa macam betul tapi macam salah juga. Kawan-kawan cakap semua salah. Okey, salah. semua salah. Hmm. Salah ke betul? Ya, yeah. yeah. jawapan dia salah. salah. Okey, dan... Apa jawapan dia dari segi perkataan, perbuatan? Nisa, apa jawapan dia? Ah, yang tadi, alamak, nak kena ingat balik. Ah, Nampak nanti sangat saya ingat tak balik. fokus itu. Ah, okay. Nanti Nisa kena ingat balik. <laughs> Baik. Okay. Dan yang terakhir, soalan yang keenam. Al-Quran merupakan sumber rujukan yang pertama dalam menentukan sesuatu hukum sebelum merujuk kepada hadis. hadis. Betul ha. ataupun salah? Tadi kawan kita dah jawab ni. Semua jawab hijau. Betul. Kita nak jawapan dia. Ya, betul. Tahniah. Tahniah. Semua. Alhamdulillah. Ya. Semuanya fokus Nisa. Betul. Memang Nisa juga terbaik. yang tak fokus tadi. Nisa jugalah. Kenapa ha, ha. tu? Tadi soalan tadi. Apa tadi soalan tadi, Saza? Kita tengok balik. Soalan tadi. Soalan, soalan tadi. yang terakhir. Yang kelima tadi. Okey. Hadis adalah perkara yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW sama ada dari segi perkataan, perbuatan dan makan serta minum. Betul jawapan ke? Jawapannya salah. Tapi apa yang uh, lagi satu ha. tu? Perkataan perbuatan siapa ingat? Siapa ingat salah satu jawapan? bantu Kak Nisa. Kak Nisa, Kak Nisa lupa lah. Nisa nak Siapa ingat? Akil ingat tak? Ha silakan Akil. Ingat. Apa dia? Akan cerita ni. Eh bukan. Bukan. <laughs> Ma, sab, na, apa tu? Hadis adalah perkara yang disadarkan kepada Nabi Muhammad sama ada dari segi perbuatan. Kataan, perbuatan, perkataan, apa lagi? Satu lagi. Ha. Yang mula-mula kita belajar tadi. Mula-mula tadi. Semua pelupa. Ha. pun lupa. Semua pun lupa. Ada yang ingat tak? Kita Ada nak yang tengok? ingat tak? Arisa ingat tak Arisa? Oh, Arisa pun tak ingat Ustazah. Tak ingat. Ha. ha. Tak apa, kalau kita tak ingat, kita boleh sentiasa ulang kaji. Jadi ha. lepas jangan malu ni, ingat. kalau ha. nak buat salah. Ha. Ha. Lepas ni ulang kaji. Jangan Baik. malu. Okay? Ha. Jadi Ustazah pun jawapannya Ustazah. Bukan dia? ha, cari. Nisa kena cari. Kena cari, okey. Okay, okay. Baiklah. Nanti Aa. saya kena uh, lihat buku pendidikan Islam, buku teks tahun, tahun 3, muka surat 38. Ya, pandai. Ya, ha, itu saya ingat. Okay. <laughs> okey, Alhamdulillah. Itu hmm. sahaja soalan kuis kita tadi. Baik, okey. Sebelum ayah tu Zaza, saya nak tanyalah dekat kawan-kawan saya, ya? Eh, siapa yang bersuara ha. tu? Ya, Akhil? Ah, bukan, bukan. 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 Hamzah jawab apa tadi Ustaz? Hamzah jawab apa dia? Pengakuan. Pengakuan? Pengakuan? Pengakuan. Ha, macam mana tu? Ah, macam mana, ah, mana tu Hamzah? <laughs> Kita pun okay, tak tahu dia. Tak, tak apa. apa, nanti pengakuan. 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 Ha. Okey, dari segi pengakuan. Hmm, betul okay. tu Ha iyalah tu. Ha, nampaknya Rizal lah lebih cepat membuat ulang kaji berbanding kita. Kak Nisa nak tanya dulu pada murid-murid boleh? Ah ha, boleh okay. boleh. Okey, uh, murid-murid kawan-kawan, Kak Nisa nak tanya, kalau uh, ada jiran dekat sebelah rumah kan, agak-agak uh, kenal tak siapa jiran anda? Siapa tak kenal jiran dia, kenal jiran. Kalau kenal angkat smiley tu. Ha nampaknya sebab penting kau ustaz zakar di waktu-waktu macam ni kita tak boleh nak keluar ha. rumah. Wah, semua ha. kena jiran. Ha apa akhir bagi double thumbs up. Okey, bagus. Ha ini bermakna bila kita kenal jiran kita, yeah. kita amalkan apa yang kita dah belajar kita pada dah hari dah ini. Kita dah belajar pada hari ini. Ha jadi kita bolehlah memastikan kita bagi kau ke Betul, sahzakan. betul. Sebab ha. apa kita tak tahu apa yang berlaku pada diri kita dan juga kepada jiran tetangga kita Di musim-musim musim, lockdown sekarang ni yang kena hmm. sentiasa berada di dalam rumah Betul. kalau nampak jiran tu tak keluar rumah ke ataupun hmm. tingkat tak terbuka ke kan hmm. ah panggil-panggil lah dia mungkin dah Betul. sakit ke hmm. kita tak tahu kan Ha, mestilah... ketika inilah ya. pentingnya kehidupan berjiran. Betul. Ha. Sebab sekarang ni kita semua duduk di rumah demi memastikan keselamatan diri kita kalau sah sahabat. Ya, betul. Kan. Bukannya kita saja-saja tak bagi keluar rumah. Betul. Ada sebabnya kenapa kita mestilah kekal supaya nanti ada adik nanti bolehlah belajar, belajar, boleh sihat, boleh belajar dengan baik. Boleh ya. ingat apa yang kita pelajari dan nanti nak jawab apa, -apa perasaan, oh laju je masing-masing. Ha, betul. 100 markah. <laughs> betul. Okey, baiklah. Nampaknya semuanya <coughs> uh, faham ya setakat ini. Kalau faham apa yang kita dah belajar Ya setakat ini boleh double thumbs up tak? Kak Nisa nak tengok. Oh semua double thumbs up, semua faham. Alhamdulillah. Alhamdulillah yang di rumah pun semoga apa yang kita pelajari pada hari ini uh, bermanfaat buat diri kita dan ya. boleh kita amalkan dalam kehidupan seharian ustazah. ustazah. Nisa, ya. Sebelum so tu uh -huh. saya nak berpantul lah sikit. Nak berpantul. Alamak eh. saya kena beli ke ni kita lihat dulu pantun ustazah. Baiklah silakan ustazah air telaga sejuk sekali mm -hmm. anak dara mandi di kali yeah. orang tua kita hormati baik yang muda kita sayangi ya yeah, ha ah, seterusnya ustazah. satu lagi anak baik rusa masuk ke laman mm -hmm. senanglah jua orang memburu. Ya. Ha, yang muda buatkan teman, mm -hmm. yang tua jadikan guru. Baik. Dan yang ketiga? Ada lagi sini kan? Ada. Ha, tidak tempua bersarang kedidi. didi. Ya. Begitulah jua sarang yang tinggi. Ya. Orang tua disanjung tinggi, hmm. yang muda kita sanjungi. Baiklah, itu dia. Berdasarkan tiga rangkap pantun Sazah tadi, saya dapat kira itu adalah kesimpulan ya, kepada betul. apa yang kita pelajari setakat hari ini. Dan tidak lengkaplah hari kita sekiranya saya tidak membeli pantun Sazah. Alamak Ustazah. nak beli pantun ya, saya. Saya beli, oh, tapi boleh? Sazah power. Dia bagi tiga rangkap pantun. Saya bagi satu je boleh, Sazah. Boleh. Ya? Okey, saya ash, cuba. Ash. <laughs> Risau pula saya. <laughs> Berbuai laju di pohon senam Bergurguran jatuh daun ke payang Hormat menghormati amalan mulia Tuhan suka semua pun sayang Wah. Yalah, Cantiklah Okey tak pantu Kak Nisa? Kalau okey ah. bagi smiley boleh tak? Okey Seorang ke? Dua? Tiga? Lagi seorang lagi. lagi Siapa Amzal dah bagi smiley? Hamzah tak nak bagi smiley ke? Okey okay. okay. ah, okay. Terima kasih semua Terima kasih Ustazah Di atas pembelajaran kita pada hari ini Iaitu topik kita Yang muda dikasihi Yang tua dihormati Adik-adik di rumah Dan adik-adik di Google Meet Terima kasih Kerana setia bersama-sama dengan kami Semoga apa yang kita pelajari Bermanfaat dan dapat diaplikasikan Di dalam betul. kehidupan seharian InsyaAllah kita akan jumpa lagi Teras bersiaran setiap hari Jam 8 Pagi hingga 10 pagi di Didik TV Kita jumpa lagi Assalamualaikum Bye semua Bye Yang mulia dikasihi Yang tua dihormati Sangat bagus topik ini Jika benar-benar dihayati Dan diperhatikan seikhlas hati Tapi macam mana nak dapatkan seikhlas hati itu ya? Baik, saya kongsikan dua tips macam mana nak kuasai topik tersebut. Yang pertama, kita praktikkan amalan tersebut dalam kehidupan seharian. InsyaAllah. Lama kelamaan, ia akan menjadi kebiasaan. Secara tidak langsung, amalan ini mampu menjadi tauladan yang baik. Contohnya, amalan memberi salam dan menjawab salam dengan sesiapa juga yang kita jumpa. Kedua, Laksanakan tanpa mengharapkan apa-apa ganjaran dari manusia. InsyaAllah ia akan menjadi sangat mudah kerana ikhlas semata-mata kerana Allah. Contohnya, membantu orang di dalam kesusahan, memudahkan urusan orang lain, itu semua antara contoh bagaimana menghormati sesama manusia. Adhip KPM